Seorang bekas pegawai Baitul Mal daerah Kuala Pilah dijatuhi hukuman denda RM15,000 di Mahkamah Seksyen Seremban hari ini selepas mengaku bersalah di atas pertuduhan pilihan menerima wang baki peruntukan yang diluluskan untuk kerja pembekalan program bantuan Hari Raya kepada ASNAF 5 tahun lalu. Tertuduh, Muhammad Hasbullah Ahmad, 39 tahun, membuat pengakuan bersalah itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Rushan Lutfi Muhammad. Sejurus pengakuan direkodkan, mahkamah menetapkan tertuduh didenda RM15,000 jika gagal bayar boleh dipenjara 4 bulan. Mengikut pertuduhan, tertuduh sebagai seorang penjawa awam iaitu pegawai Baitul Mal daerah Kuala Pilah didakwa telah menerima sejumlah wang tunai iaitu baki peruntukan yang diluluskan untuk kerja pembekalan program bantuan Hari Raya. Thank you.